الحمد رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله رسول الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي Rabbi yassir wa tu'assir wa bita min wa ba'd Alhamdulillah kita panjatkan syukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala Pada petang ini dapat sama-sama kita berkumpul untuk meneruskan bacaan kitab Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam Al-Insanul Kamil Karangan Al-Imam Al-Allamah Al-Muhaddith سيد محمد بن علوي المالكي الحسني رحمه الله تعالى. dan kita dalam bab berkaitan dengan Kamalu Khalqil qalbil Muhammadi kesempurnaan penciptaan jantung hati Nabi Muhammad sallallahu alaihi قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وعلوم مشايخنا في الدارين آمين وكما أن قلبه الشريفي كتابا شاده وكما أن قلبه الشريفي صلى الله عليه وسلم وأزكى القلوب وأطهرها سبرتيمانا جانتوم هاتي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ياموليا وأزكى القلوب يعني هاتي ينطر باي جانتوم ينطر باي وأطهرها دانيال سوشي فقد شق صدره الشريف منذ صغره سران تروني صح فقد شق صدره الشريف منذ صغره sejak daripada kecil maksud jantung nabi sallallahu alaihi wasallam dada nabi pernah dibelah sejak daripada kecil واستخرج من قلبه حظ الشيطان hmm. ada apa? Wastakhraja min qalbihi hadhdhas syaitani. Dan dikeluarkan daripada jantung Nabi sallallahu alaihi wasallam hadhdhas syaitan. Yaitu bahagian untuk syaitan. Hmm. Apa dia bahagian untuk syaitan di sini? Bahagian untuk syaitan yang dimaksudkan sebahagian ulama mengatakan uh, bahawa ianya tempat untuk uh, syaitan berada dalam hati Nabi sallallahu alaihi wasallam maka tidak ada tempat untuk syaitan menumpang dalam hati Rasulullah Maulana Syekh Ali Jum'ah Abidullah Ta'ala seperti Abu Yasid Muhammad Alawi Al-Maliki dalam kitab ini juga nanti akan dibahaskan. Bahawa dimaksudkan dengan dikeluarkan hadzah syaitan daripada hati Sayyidina Rasul SAW adalah tempat untuk diberikan rahmat kepada syaitan. Tamam? Karena syaitan ingin menumpang kepada Rasulullah itu adalah syaitan mustahil. Adatan. Karena ada sebahagian sahabat Nabi seperti Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu tidak mampu didekati oleh syaitan. Bagaimana dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka lebih, lebih daripada itu lagi. Maka dimaksudkan dengan hadzah syaitan adalah tempat untuk diberi rahmat kepada syaitan. Maknanya kalau tidak dibuang hadzah syaitan, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan memohon ampun daripada Allah kepada bagi pihak syaitan untuk diampunkan, diberi rahmat kepada syaitan dan iblis. Maka bila dibuang perkara tersebut, maka Allah subhanahu wa taala menyebut inna inna syaitan lakum aduun, fataqizuhu aduwa. Nah, syaitan itu musuhmu dan ambil dia sebagai musuhmu. Nah. Kama rawaya wa ghayruhu an Anasin radhiyallahu anhu. Seperti mana riwayat Saidina Muslim dan selain daripada Imam Muslim daripada Saidina Anas radhiyallahu taala anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atahu Jibril sallallahu alaihi wasallam wa huwa yal'abu ma'al ghilman Sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah didatangi oleh Sayyidina Jibril alaihi salam sallallahu alaihi wasallam wahwa yal'abu ma'a al-ghilman dan waktu itu Sayyidina Rasul sedang bermain-main dengan anak-anak muda anak kecil pada ketika itu di ini di kampung Sayyidatina Halimah As-Sa'diyah. Sa Jadi Nabi sedang bermain masih kecil umurnya pada ketika tersebut fa aqadhahu fa sar'a maka kana jibril alaihi salam mangambil nabi sallallahu alaihi wasallam merbahkan nabi pada ketika itu fa syaqa an qalbihi lalu dibelah dadanya rasul sallallahu alaihi wasallam al qalba dikeluarkan jantung nabi wastaqraja minhu 'alaqatan dan daripada jantung nabi dikeluarkan satu gumpalan wa qala hadza hadza hadd ash-shaytan minka Ditunjuk kepada Nabi. Nabi sedar waktu itu. Bukan Nabi pensan. Sedar. Maka dikeluarkan gumpalan tadi daripada jantung Nabi. Ditunjukkan kepada Nabi. Hada hadzul syaitani minka. Saya Jibril menyebut. Ini adalah bahagian syaitan di dalam dirimu. Maknanya apa dia? Atau oh, daripada ya Rasulullah. Hadzul syaitan seperti yang kita sebutkan tadi. Bukan tempat untuk syaitan berdiri pada Nabi SAW ataupun menggoda Nabi SAW kerana Nabi sekali-kali tidak akan didekati oleh syaitan. Suma fi tastin min zahabin bima'i zamzam kemudian dibasuh jantung Nabi SAW dengan diletakkan di atas satu bekas daripada emas dengan air zamzam. -zam. Ha, nah, ini yang disebut oleh para ulama bahawa air zamzam -zam adalah air yang mulia dan Sebaik-baik air setelah air yang keluar daripada celah jari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Afdalul Miyahi, ma'un qad nab' ba min baini asabi'in nabiyil muttaba' yalih ma'uz zamzam thumma al-kautsar. Kemudian diikuti dengan setelahnya adalah baqi al-anhur. Nah, Sungai-sungai yang lain setelah daripada air Zamzam. Ini yani air telaga Kausar. Jadi kalau tengok dalam turutan air yang paling mulia adalah air zam-zam. Tak, air yang paling mulia air yang keluar daripada celah jari Nabi. Afdalul miyahi ma'un qad naba' min baini asabi'in nabiyil muttaba' Air yang paling mulia air yang keluar daripada celah jari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yalihu yalihi ma'u zam-zam. Setelahnya diikuti dengan air zam-zam. Masuk -zam. so, air zam-zam jatuh tempat yang kedua. Setelah air Uh, yang keluar daripada celah, celah jari Nabi SAW. Kemudian, Sumal Kausaru. Kemudian ayat telaga Kausar. Kausar yang nombor tiga. Sebagian ulama' mengatakan kenapa Kausar nombor tiga? Kenapa bukan Kausar nombor satu? Karena kalau Kausar lebih tinggi daripada Zamzam, -zam, maka dipilih untuk mencucikan atau menyucikan hati Nabi mesti dengan air Kausar. Tidak dicuci dengan air Kausar. Tapi dicuci dengan air Zamzam. -zam. Bermakna, Ma'u Zamzam adalah air yang terbaik. Jadi, dia diambil unsur yang lain bukan daripada Nabi sendiri lah. Kalau keluar daripada celah jari Nabi maksudnya diambil unsur Nabi SAW. Kemudian, dia diambil daripada zam, -zam. Dan diletakkan di atas tostin min zahabin. Daripada bekas, daripada emas. Bekas emas adakah boleh untuk digunakan apa ni, membawa sesuatu? Ha. Boleh Syarimi. ni? Nak jawabnya boleh kalau letak bekas mah jadi sebagai bekas. Eh, hmm? Para ulama' menjawab. Menyatakan bahawa yang pertama peristiwa ini berlaku sebelum pengharaman emas Sebab Nabi masih kecil. Itu yang satu. Yang kedua, kata ulama' yang bawa'nya malaikat. Bukannya manusia. Jadi haram tadi kepada manusia bukan kepada malaikat. Itu jawapan kedua. Disebutkan oleh al imam ibnu abi jamrah nah di dalam syarahan beliau kepada kitab uh, mukhtasar beliau bagi sahih bukhari ثم لامه kemudian digabungkan kembali dada nabi telah dibasuh dicuci digabungkan kembali ثم اعاده في مكانه hikmahnya kenapa untuk dilihat nanti kita akan tengok sebahagian hikmahnya antara hikmahnya kenapa dikeluarkan hadus syaitan di depan mata nabi kenapa tak terus dikeluarkan daripada sejak awal kejadian Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai untuk memberikan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan hakul yakin bahawa jantung Nabi adalah sebenar-benar bersih. Ha? Hakul yakin, bukan hanya ilmu yakin. Ha? Dan Nabi melihat sendiri dengan mata kepala Rasulullah ha? bahawa perkara tadi berlaku. Dan bukan ini hanya dilihat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, tapi peristiwa ini makruh. Bukan berlaku seorang-seorang. Ini antara hikmah juga kenapa Sayyidina Jibril datang mengambil Nabi di depan kanak-kanak. Dan ghalibnya kanak-kanak tidak menipu. Hmm. Biasanya. Kemudian itu dia ambil depan kanak-kanak. Dan waktu kanak-kanak. Kanak-kanak-kanak tidak menipu biasanya. Masa kalau dia lihat peristiwa tadi dan mereka balik bagi tahu kepada Sayyidatina Halimah tentang peristiwa yang berlaku kepada Rasulullah SAW dan peristiwa tadi ma'ruh dalam sejarah bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka ini menunjukkan kepada kebenaran kisah tersebut dan tidak dinafikan lagi buka tadi. Ah. Ha? Suma'adahu fi makani. Kemudian dikembalikan Nabi pada tempatnya. Waja'al ghilmanu yasa'una ila ummi. Maka kanak-kanak yang bermain bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga termasuk dengannya saudara-saudara sesusu Nabi sallallahu alaihi wasallam berlari mendapatkan ibu susunya yakni zirah yaitu ibu susu Nabi SAW alaihi wasallam ai murdiatah faqalu maka mereka mengatakan inna muhammadan qad qutila sungguhnya Nabi Muhammad telah dibunuh fastaqbaluhu wa huwa muntaqi'ul lawni ai mutaghayyirul lawn maka mereka pun datang cepat-cepat untuk mendapatkan Rasulullah Ketika itu didapati Nabi dalam keadaan yang pucat wajahnya kerana terkejut. Qala Anasun kata Sayyidina Anas, "Wa qad kuntu ara asra zadikal al-miqyat fi sadrihi sallallahu alaihi wasallam." Dan aku telah melihat kata Sayyidina Anas, "Qad sulit tahqiq. Aku sungguh-sungguh telah melihat kesan belahan ataupun jahitan yang telah dijahit di dada Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam." وهذا الشق للصدر الشريف قد حصل له صلى الله عليه وسلم اول مره وهو صغير السن عند حليمه عند حليمه بالله بملahan dada yang pertama berlaku kepada nabi ketika nabi masih kecil sewaktu الثانيه واما المره الثانيه منakala berlaku yaitu faqad shaqqa sadruhu al-sharifi sallallahu alaihi wasallam wa huwa ibn ashrisini ha ni ketika masih kecil umurnya 10 tahun berlaku kali yang kedua ini seperti yang diriwayatkan oleh al-imam abu nuaim di dalam dalailun nubuwah daripada hadis sayyidina a sayidina abi hurairah radhiyallahu ta'ala anhu sama wa amma wal hikmatu fihi apa hikmahnya Kenapa dibelah bulat dada pada kali yang kedua pada umur sepuluh tahun? Annal asyra qaribun min sinni taklif. Annal sepuluh tahun itu adalah hampir kepada umurnya untuk ditaklifkan dengan balik. Fashuqqa qalbuhu sallallahu alaihi wasallam wa qaddasa. Ha, maka dibelah dada Nabi dan dibersihkan. Hatta laya talabbasu syai'in mimma yu'abu alar rijal. Sehingga tidak tercalik, terpalik pada dada dan jantung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan sesuatu yang yu'abu 'alal rijal. Maksudnya sesuatu yang aib bagi seorang rijal ataupun seorang tokoh mempunyai sifat tersebut khususnya bagi Nabi Rasul adalah manusia yang agung. Insanul kamil. Maka Allah Subhanahu wa taala menyucikan hati Nabi berkali-kali. Maksudnya tidak ada seorang yang paling bersih hatinya melainkan Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam Karena jantung hati Nabi dibersihkan berkali-kali. Yang berapa kali kita tengok. Wa ammal marratu salisatu manakala kali yang ketiga dibelah dada Nabi dan dibersihkan faqad syuqqa sadruhu asy-syarif sallallahu alaihi wasallam 'inda maji' Jibril alaihi salam bil wahyi ilaihi hina nubbi'a itu dibersihkan dada Nabi sallallahu alaihi wasallam dibelah dada Nabi ketika datangnya Sayyidina Jibril alaihi salam dengan wahyu ketika dilantik ataupun untuk menyampaikan berita sebagai Rasul Allah subhanahu wa ta'ala maka ini ketika di Gua Hira wal hikmatu fi hadha syaqi Baya apa hikmahnya dengan pembelahan dada yang ketiga kama afadahul muhaqiqun huwa ziyadatu fi ikramihi wa imdadihi sallallahu alaihi wasallam menambahkan lagi kemuliaan dan imdad dan juga anugerah-anugerah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa taqwiyatihi wa i'dadihi dan diberikan kekuatan kepada Nabi dan persiapan kepada Nabi li talaqqa ma yuha ilaihi bi qalbin qawiy untuk mendapatkan sesuatu yang diwahyukan oleh Allah taala dengan hati yang kuat. Karena jantung ini jantung biasa kita tengok tapi Rasulullah SAW alaihi jantung yang sangat kuat. Karena nak diberikan dengan wahyu yang agung Al-Quran diturunkan kepada bukit, hancur bukit. Akan jadi lenyap bukit tadi dan juga dia jadi seperti garam yang diletakkan dalam air. Jantung Nabi kuat menerima wahyu Allah Subhanahu Wa Taala tidak berlaku apa-apa kepada -apa jantung Rasulullah. Maka diberikan kekuatan demi kekuatan kepada Nabi. Di kalbin kawi, fi akmalil ahwal, fi akmali fi akmalil ahwal al-qudsiyah al-mardiyah. Pada sesempurna ahwal yang uh, ya, yang agung dan suci diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa amma al-marratu ar-rabi'atu manakala kali keempat di belah dada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam faqad shaqqa sadruhu asy-syarif lailatal isra. Di belah dada Nabi yang keempat pada malam Isra kama warada fi sahihain seperti yang di, uh, di, disebutkan di dalam sahih Bukhari dan Muslim wa fi wal hikmatu fi hadha ash hikmah kenapa dibelah dada nabi pada malam isra kama afadahu al seperti yang di disebutkan oleh para arifin arif billah huwa ziyadatu fi ikramihi sallallahu alaihi wasallam wa i'zami menambahkan kemuliaan dan keagungan kepada nabi wa ziyadatu fi imdadihi wa i'dadihi dan menambahkan pada pertolongan dan juga uh, anugerah-anugerah dan uh, persediaan kepada Nabi litaahu bilil wuqufi baina yaday illahi taala wa munajati untuk bersiap bagi berhadapan dengan Allah dan bermunajat dengan Allah Subhanahu wa taala wa musyahadatil anwari wal asrari wa tajalliyati al jamali wal jalali nah, dan juga untuk memperlihat atau melihat uh, anwar cahaya-cahaya asrar-asrar rahsia-rahsia dan tajalliyatil jamali wal jalan. Nah, tajallinya Allah Subhanahu wa taala dengan kecantikan dan keagungannya pada malam tersebut. Kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka dipersiapkan semua persiapan tadi untuk diberikan kepada Rasulullah anugerah demi anugerah. Tamam? Itu kata masyayikh, nahnu qulubuna ka syai menyebutkan perkataan qulubunaka zujaj bagaimana dengan hati nabi sallallahu alaihi wasallam hati para masyayikh para sufi para arif arif billah hati mereka ni kata sayyidi al imam amin baghdadi rahimahullahu taala syaikh syekh masyayikhina atau syaikh syekh syekhina guru kepada guru kepada guru kami itu guru kepada syekh ahmad Mursi, dan Syekh Ahmad Mursi adalah guru kepada Maulana Syekh Ali Jumaah Hafizahullah Ta'ala beliau menyebutkan nahnu qulubuna kazujaj nah kita hati ini kata mereka hati kami ini seperti zujaj seperti kaca maksudnya tembus dilihat nah tu para aulia Allah taala kita lihat ada sebahagian yang seolah mengetahui apa yang mereka akan makan dari sama ada elok ataupun tidak dilihat dengan pandangan mata hati mereka ada di kalangan mereka yang boleh melihat terus ke dalam hatinya manusia yang lain nah lintasan-lintasan hati pun boleh diketahui dengan karamah yang Allah taala berikan kerana bersihnya hati mereka bagaimana dengan hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang telah dibersihkan berkali-kali dan diberikan dengan imdad diberikan dengan ya'dad diberikan dengan ikram oleh Allah subhanahu wa taala dengan luar biasa wa qala al hafizul qustulani fi al mawahib al dunya Al-Imam Al-Qustullani menyebut dalam mawahib al-dunia Thumma inna jami'a ma warada min syaqqis sadri wa istiqrajil qalbi wa ghairi dhalika min al-umur al-khariqati lil 'adati in jami'a ma min sadri semua yang warid berkaitan dengan pembelahan dada Nabi sallallahu alaihi wasallam dikeluarkan jantung daripada dada Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ghairi dhalik dan seumpamanya min al-umur al lil -adah. Ini perkara yang mencari adat. Mimma yajibu taslimu lahu duna ta'arrudi li sarfihi anil haq min an haqiqatihi. Yang ini wajib kita menyerahkan dia kepada Allah. Duna ta'arrudi li sarfihi an haqiqatihi. Tanpa kita menolak dan juga uh, mengatakan bahawa ini jauh daripada hakikat. Ataupun seolah mentakwilkan kalam tadi bukan dengan makna yang hakikat. Kita kata bukan dengan makna belahan ni. Ini dengan makna seakan-akan dibelah dada Nabi. Dah, ini dibelah betul dada Nabi. Sallallahu alaihi wasallam. Li salahiyatil qudrah. <tuh> Kenapa? Karena Allah saleh untuk melakukan sedemikian. Allah boleh untuk menyiapkan dan melakukan sedemikian. Fala yastahiru shay'un min dhalik. Maka tidak mustahil suatu pun daripada apa yang telah kita sebutkan tadi. Wa qala Suyuti. Kata Al-Imam al Suyuti rahimahullahu taala, "Wa ma waqa'a min ba'd al-jahlati al-'asri yang berlaku kepada sebahagian orang-orang yang jahil pada zaman beliau. Hatta zaman Imam Suyuti dah ada dah. Nah, kejahilan dan penolakan terhadap peristiwa ini. Min ingkari zalik. Ha Mereka mengingkari dan menolak peristiwa pembelahan dada Nabi. Wa hamlihi ala amril al ma'nawi. Dan mereka menanggung makna pembelahan dada tadi dengan makna ma'nawi. Bukan dibelah dada betul. Wa ilzami qailihi al-qawla biqalbil haqa'iq. Maka ini menyebabkan orang yang menyebutkan perkataan ini Yang mengatakan ini adalah peristiwa bukan yang sebenar Sebaliknya dengan makna sahaja Maka ini seolah-olah telah menukarkan hakikat Qalbil haqa'iq Fahuwa jahlun sarih Dan ini jelas adalah kejahilan Wa qata'un qabih Dan ini kesalahan yang sangat buruk Nasha'a min khizlanillahi ta'ala lahum Dan ini berlaku kenapa? Karena Allah menghinakan mereka Wa'ukufihim ala al-ulumil falsafiyah dan kerana mereka terlalu sibuk dengan ilmu falsafah yang sesat wa bu'dihim 'an daqa'iqis sunnati dan jauh mereka daripada had sunnah nabi yang halus menyebabkan mereka menafikan dan menidakkan amrun qariqun lil 'adah ini tamam laqad Allah ta'ala rasulahu sallallahu alaihi wasallam yaqadhat alqalbi Allah memberikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan hati yang celik dan jaga فهو في توجه الى الله تعالى ووعي ان ان هدا يمين bagi Nabi sentiasa dalam tawajjuh kepada Allah maksudnya hati Nabi sentiasa tawajjuh dan sentiasa wa'in an huda maksudnya sentiasa sedar nah tentang kewujudan Allah taala memandang kepada Allah taala nah sebab itu kalau baca dalam syama'il Nabi SAW, kita akan melihat Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam jullu nazarihi al-mulahadhah. Nah, ha? kebanyakan pandangan Nabi adalah dengan hujung matanya. Nabi tidak melihat sesuatu dengan penuh. Tamam? Dan juga Sayyidina Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam tidak apa ni Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad memandang sesuatu ke atas lebih ke bawah lebih banyak daripada memandang ke atas. Ini sifatnya Rasul sallallahu alaihi wasallam la ta'tarihi ghaflatun kenapa berlaku macam tu pandangan nabi kerana hati nabi tawajuhnya kepada rabbul jalil maka itu akan menyebabkan seorang tadi akan lebih banyak menundukkan pandangan daripada melihat sesuatu yang selain Allah Subhanahu wa taala la ta'tarihi ghaflatun dan nabi tidak di di apa ni terkena dengan sesuatu yang ghaflah ataupun yang lalai wala yatra'u ala qalbihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Batu naumatin Dengan hati Nabi SAW tidak terkena dengan sedikit pun daripada uh, apa ni uh, mengantuk ataupun kabur dengan mengantuk. Nah, ha, Batu naumatin, tertidur dan sebagainya. Nabi tidak tidur dah jantungnya. Wa idza kanat ru'yahu manamiyatu min jumlati turuqil wahyi wa anwa'ihi. Karena itu mimpi-mimpi Nabi yang datang dalam tidur itu adalah termasuk daripada wahyu Allah Subhanahu wa taala karena dia bukan mainan ini hakikat kama anna naumahu la yanqudu wudu'uhu ha la minta maaf kama anna nawmahu la la yanqudu wudu'uhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yanqudu nawm ya eh? wudu'uhu seperti mana tidur Nabi tidak membatalkan dengan tidur tersebut akan wudu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qad thabata dhalika bil ahadith as sahihati. Yang ini dengan hadis-hadis yang sahih. Wa fi sahih al Bukhari wa ghairihi anna Aisyah radhiyallahu taala anha fi hadis qiyam an Nabi sallallahu alaihi wasallam bil laili qalat Aisyah qultu ya Rasulullah atanamu qabla an tutira Sayyidina Aisyah bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, kamu tidur sebelum kamu menunaikan solat witir?" Faqala ya Aisyah, wa hiya Aisyah, "Inna aynayya tanamani wa la yanamu qalbi." Sesungguhnya dua mataku ini tidur yang zahir, tetapi tidak tidur jantungku. Hatiku tidak tidur," kata Sayyiduna Fusus sallallahu alaihi wasallam. Rawal Bukhari an Jabirin radhiyallahu ta'ala anhu qala, "Ja'at malaikatun" إلى النبي صلى الله عليه وسلم وهو نائم وفي رواية الترمذي لغتان صورا مالك أستمعلك كبر النبي صلى الله عليه وآله وسلّم صدع النبي تدور وهو نائم حال كذا النبي تدور كتى كيدو الرواية الإمام الترمذي قرّج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال إني رأيت في المنام كأن جبريل عند رأسي وميكائيل عند رجلي Ha, Nabi mengatakan sesungguhnya aku melihat di dalam tidur seakan-akan Sayyidina Jibril berada di atas kepalaku dan Sayyidina Mikail berada di, baw, di, di di dekat dengan kakiku. Faqala ba'dhum dan kata sebahagian apa ni di kalangan mereka iaitu di kalangan malaikat ini. Itu sama ada kata Sayyidina Jibril atau kata Sayyidina Mikail. na'imun na Nah ha? Sesungguhnya dia sedang tidur. Wa qala ba'duhum Sebahagian lagi malaikat iaitu sama ada Mikail atau Jibril menjawab, innal ayna na'imatun wal qalba yaqzan. Sesungguhnya matanya tidur tetapi hatinya jaga. Faqalu inna li sahibikum hadha mathalan. Qala fadribu lahu mathalan. Maka mereka menyebut Sesungguhnya sahibakum hadha masalah ini bagi bagi rasulullah ini ini baginya ada misal ataupun ada kiasan kepadanya maka satu malaikat lagi menjawab fadribu lahu mathalan tolong sebutkan apa kiasan kepada laki ini faqalu mathaluhu kamathali rajulin banadara perumpamaannya adalah seperti seorang lelaki yang membina sebuah rumah wa ja'ala fiha ma'dubatan dan dijadikan di dalam rumah tersebut Dibuat jamuan makan Waba'atha da'ian Kemudian lelaki tadi menjemput uh, Seorang Sebagai da'i Sebagai seorang yang akan menyeru untuk memanggil Kepada ma'dubah Kepada jamuan makan tersebut Faman aja da'i Sesiapa yang menerima Seruan ataupun Jemputan daripada da'i tersebut Dakhalad dara wa akala minal ma'dubati maka dia akan masuk ke dalam rumah dan akan makan daripada hidangan tersebut wa man lam sesiapa yang tidak menerima jemputan tadi ataupun tidak menerima uh, bukan tidak menerima maksudnya tidak diberi apa ni seruan diseru tetapi dia menolak lam yudkhilid dara maka dia tidak akan masuk ke dalam rumah tadi walam yakul minal ma'dubati dan dia tidak akan makan daripada hidangan tersebut. Faqalu awiluha lahu yafqahha ay Tamam? Maka apa ni dikatakan oleh sebahagian malaikat lagi dalam mimpi tersebut awiluha lahu. Tolong takwilkan mimpi tadi yang dimaksudkan tadi apa? Yafhamha maka akan difahami oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam akan mimpi tersebut. Tamam? Akan masal tadi Faqala ba'duhum maka kata sebahagian di kalangan malaikat tadi innahu naimun. Dia sedang tidur. Macam mana kita nak takwil nak bagi dia faham? Wa qala ba'duhum malaikat seorang lagi pula menjawab innal ayna naimatun wal qalba ya Sesungguhnya matanya tidur tapi hatinya tetap jaga. Dua kali dia sebut. Tamam? Ini sebagai takkid kepada jantung Nabi sallallahu alaihi wasallam tetap jaga. فقالوا فالدار الجنة ما كم أيك من جاء ما كان من جاء دار يعني ما كان adalah شرعة الله تعالى والداعي محمد صلى الله عليه وسلم الداعي أتوا adalah سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم فمن أطاع محمدًا صلى الله عليه وآله وسلم فقد أطاع الله ومن عصى محمدًا فقد عصى الله al-haditha. asallaha al -haditha. Maka siapa dai tadi adalah Sayyidina Muhammad, siapa yang mentaati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan menerima seruan, maka dia mentaati Allah. Siapa yang memaksiat kepada Nabi Muhammad, maka dia telah melakukan maksiat kepada Allah. Al-haditha, ai iqra al-haditha. Tamam? Di ya, dalam hadis ni ada seorang lelaki bina rumah yang dibuat hidangan makan. Rumah tadi dimasukkan adalah syurga. Tamam? Cuma Siapa lelaki itu? Itu pula soalan. Siapa lelaki itu? Hafiz. Ad-da'i huwa Allah. Ah, huwa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siapa lelaki itu? Nak lekat tak takwil kan? Dia takwil tak siapa lelaki itu? Siapa lelaki itu? Siapa lelaki tu? Siapa? Hmm? Siapa <laughs> dia? Eh, awak tak berani jawablah, lah Siapa dia, Syarimi? Entah kan larak jawab ni Lepas you know, semua tak larak jawab <laughs> Ha Peanut butter

مثله كمثل رجل بنى دارا رجل هو النبي صلى الله عليه وسلم الرجل هو النبي صلى الله عليه وسلم مثل النبي مثل الرجل أو جنا الله بني الرجل لا مثله يعني مثل النبي كمثل رجل بنى دارا شرقاء الله تعالى dijadikan oleh Allah adalah dengan sebabnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salah kalau kita kata rujuk tadi Allah. Nah, salah sebut rujuk tadi Allah. Hatta malaikat pun tak takwil rujuk tu Allah. <laughs> malaikat tak sebut ar-rajul huwa Allah. Wa da'i huwa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik, sebab tu siapa dia yang ba'sa ba da'iyan. Da'iyan dimaksud dengan makna da'i, kan? Ya? fa'il di sini adalah Nabi SAW. Ba'atha da'ian maksudnya mengutus. Rajul tadi mengutus da'i juga. Mulai sini. Da'i. Dan hakikat yang menjemput tadi siapa dia? Rajul. Banadaran tadi ni. Jadi ad-da'i yang menjemput adalah Nabi SAW. Bukan da'i yang dia, dia utus tadi. Yang diutus hanya sebagai pengutus untuk menjemput datang makan. Faham? Yang diutus untuk menjemput datang makan ke ad-dar masuk ke dalam dar dan makan makdubah. Hidangan makanan yang disiapkan, kenuri yang disiapkan. Baik, siapa yang menyebut hakikatnya? Ad-da'i wa sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ai ar-rajul sahibud dar. Pemilik rumah tu yang panggil Ha. Saya suruh Afif pergi panggil orang kenuri. Baik, Afif jadi da'i dah waktu tu. Jadi da'i. Tapi bila Afif pergi jumpa, akan sebut apa waktu tu? Syekh panggil kenuri merobah siapa dai <laughs> maksudnya tuan rumah tu lah dai dia hantar dai dan dai yang sebenar adalah tuan rumah tu ar-rajul wan nabi sallallahu alaihi wasallam ad-dai wan nabi sallallahu alaihi wasallam bukan dai ba'asa da'ian ad-dai dengan makna ar-rajul lelaki yang telah membina rumah banadaran na dan kemudian ja'ala fiha ma'dubah jadi makna di sini diletakkan misal bahawa Nabi SAW Wasallam dar tadi adalah syurga dengan maksud siapa yang mentaati Rasulullah menerima menerima apa ni dakwah tersebut dengan baik maka dia akan masuk dalam syurga Allah taala cuma iskalnya pada rajul tadi sebab kadang orang baca hadis ni dia akan kata rajul tadi Allah Allah telah membina syurga ya memang betul tapi rajul tadi bukan Allah sebab awal lagi masaluhu kamathali rajulin perumpamaan Nabi adalah seperti seorang lelaki yang membuat rumah. Siapa lelaki itu? Nabi SAW. Ha? ha. Dan kemudian tapi dalam dalam riwayat yang selepas ni ada. Al-Sayyid ni sebut. Tak sebut rojul. Sebut Al-Sayyid. Ha. Riwayat Imam Darimi. Fi sunanid darimi utian Nabi SAW. Dia datangkan kepada Nabi SAW. Waktu Nabi SAW sedang tidur. فقيل له لا تنم عينك ولتسمع اذنك وليعقل أو ليعقل قلبك فقال فنامت قلبك فقال فنامت عيناي متى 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 kemudian متى mendengar dan متى متى qala kedua mataku tidur wa sami'at udhunaya kedua telingaku mendengar wa aqala qalbi dan hatiku berfikir dan maksudnya boleh menerima fikiran tersebut maksudnya bukan terus ghaflah qala faqila li maka dikatakan kepadaku sayyidun banadaran ha ni mau sayyid dengan rajul kalau ada orang kata dak, kita boleh tafsirkan itu dak dengan nabi SAW tadi Al rajul tadi la la syai' akhar. Ini hadis lain. Nah, yang tadi masaluhu kama sali rajulin banadar. Masaluhu ai masaluhu yani masalah Nabi sallallahu alaihi wasallam kama sali rajul. Tamam? Jadi ini nak bagi tahu kata apa dia? Nabi sebagai sebabnya. Hadis yang pertama tadi Nabi sebagai sebab kepada wujudnya syurga Allah Taala. Nah, laulaka lama khalaqtul aflak. Maka digunakan perkataan tadi. Kalau tidak kerana mu Rasulullah tidak aku ciptakan akan alam ini. Kalau tidak kerana mu Rasulullah. Faqila li sayyidun banadaran seorang sayyid tuan telah membina satu rumah fa sana'a ma'dubatan maka dibuatnya ma'dubah wa arsala da'iyan diutusnya da'i fa man ajaba da'iya dakhala ad siapa yang menerima dakwah daripada da'i tersebut maka dia akan masuk ke dalam rumah wa akala minal ma'dubati wa radiya anhu sayyid maka diridai oleh sayyid tersebut wa man lam yujiib ad lam yadkhul id wa lam yata'am min ma'dubati min al-ma'dubati wa saqita 'alayhi sayyid siapa yang tidak menerima seruan daripada dai dia tidak akan masuk ke dalam ad-dar wa lam yata'am min ma'dubatin dan dia tidak akan makan daripada jamuan tersebut wa saqita 'alayhi sayyid maka tuan itu akan marah qala fa'llahu sayyid Maka disebut Allah itu adalah Sayyid wa Muhammadun ad-da'i wa daru al-Islam wal ma'dubatul jannah. Tamam? Ini tafsiran yang kedua. Cuma dengan ayat yang berbeza. Tak digunakan dengan ar rajul Bukan rajul tapi Sayyid. Tamam? Wa sallallahu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in insyaAllah kita akan meneruskan bacaan ini walaupun telah selesai Uh, malam ini kita akan baca syifa di pertemuan terakhir bagi sampai 12 Awal esok kita akan sambut uh, Maulid junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Zawiyah Nasiriyah uh, dan setelah itu kita akan susun kembali insya-Allah pada setiap minggu saya akan bacakan kitab ini nah sama ada di Selang Seri nah hari ini kita akan baca syifa setengah jam Kemudian esoknya kita akan baca Muhammad Sayyidina Muhammad Insanul Kamil. Lusa kita akan baca Syifa. Macam itulah. Saya akan pilih waktu nanti kita akan maklumkan semula. Mungkin waktu pagi. Ataupun waktu yang ada kelapangan sebelum daripada Dars dengan santri-santri di Zawiyah. Kita akan uh, bacakan kitab ini terlebih dahulu. Lebih kurang satu, uh, dalam setengah jam. Kemudian kita akan berterusan macam itu sehingga khatam kedua-dua kitab ini. InsyaAllah Ta'ala. Nah, Moga-moga diberkati oleh Allah Ta'ala. Berkat junjungan besar. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh